Jodoh Geng G dalam usaha untuk menyatukan kumpulan gangster, kepala gangster telah menjodohkan anak perempuan dan anak lelaki mereka bagi menamatkan persengketaan yang wujud sejak sekian lama. Barisan pelakon, Nabila Huda sebagai Julia, Hisham Hamid sebagai Rico, Kamarul Haji Yusof sebagai Ayah Su, Aziz M. Osman sebagai Ayah Ku. Thank you.